الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الشيخ الإمام النووي في كتابه الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. إلى أن قال رضي الله عنه: روينا عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي أن يسمي على طعامه فليقرأ قل هو الله أحد إذا فرغ. Diriwayatkan daripada Jabir, katanya radhiyallahu anhu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang terlupa membaca bismillah ketika makan, maka hendaklah membaca qul huwallahu ahad setelah selesai dari makan. Yani bila anjuran dalam kita membaca basmalah ketika memulai makanan, sebelum makan. Jadi daripada ada makanan ini ada beberapa perkara. Yang pertama, ketika makanan diletak. Makanan ketika diletak, katanya Allahumma ja'alha ni'matan mashkurah tasilu biha ila na'imil jannah. Itu doa ketika meletakkan makanan. Kemudian baru doa makan dengan membaca bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kemudian ketika selesai daripada makan dan mendoakan kepada orang yang menghidangkan makanan. Di antaranya, kalau terlupa ketika memulai baca bismillah di awal, maka membaca bismillah pada pertengahan. Bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Barang siapa membaca bismillah fi awwalihi wa akhirihi ketika lupa di awal, maka syaitan akan memuntahkan makanan yang dimakan. Jika terlupa di pertengahan tak baca bismillah, maka membacanya selepas makan, baru ingat, tak baca bismillah, la di awal wala di pertengahan. So membaca qul huwallahu ahad. So ada 3 peringkat. Baca bismillah di awal, bila lupa di awal baca pertengahan bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Bila terlupa sampai selesai makan, membaca surat Al-Ikhlas, walaupun sudah ada agak jarak yang yang agak lama selepas daripada makan. Kemudian qultu ajmal ulama ala istihbab at-tasmi' ala ta'am fi awwalihi wa fi awwalihi. Dianjurkan oleh para ulama membaca bismillah pada awalnya. Tujuan kita membaca bismillah agar supaya makanan yang kita makan jadi berkat, dan juga untuk mengelak daripada ditemani oleh syaitan. Karena syaitan tidak akan melepaskan manusia daripada berbuat kebaikan, mesti diganggu untuk berbuat kejahatan. Oleh hadza syaitan pada segala keadaan akan mengganggu manusia. Dalam gembira diganggu supaya berlebihan, dalam sedih diganggu supaya putus asa, dalam makan diganggu supaya tak dapat barakah, pada minum diganggu supaya lupa tidak membaca bismillah, pada berpakaian diganggu supaya tak baca doa, supaya tak dapat pahala dengan dia melakukan makan, minum, masuk rumah, keluar rumah. Syaitan jika tidak berjaya untuk manusia berbuat dosa, syaitan redha dengan manusia tidak dapat pahala. Jadi walaupun tak dapat dosa tak apa, yang penting jangan dapat pahala. Yang bikin sakit hati syaitan adalah kalau manusia bikin pahala. Oleh hadza syaitan mengganggu manusia supaya dia riya, supaya gugur. Faham tak? Ada satu hari itu syaitan ingin kacau. Ada seorang, dia punya ibadah puasa Isnin dan Khamis selama 20 tahun. Tak ada orang yang tahu kalau dia puasa Isnin dan Khamis.
Sehinggalah syaitan ingin kacau. Macam mana nak kacau dengan si fulan ni supaya dia riak. Misalnya tak ada siapa yang tahu dia punya ibadah puasa. Syaitan nak kacau supaya dia riak. Apa dia buat? Syaitan menyerupai seorang laki-laki. Kemudian datang pergi ke rumah orang berpuasa. Qal gharibun 'alal bab. Orang asing datang mohon untuk dijamu. Kata si tuan rumah yang berpuasa 20 tahun ni, kala ahlan wa sahlan, selamat datang. Pada tamu. Datanya petang. Katanya, hari ini saya berpuasa, boleh tuan jamu saya untuk buka puasa? Katanya, ya, saya akan jamu. 5 menit dia cakap, saya tak melihat tuan ada memasak masakan apa-apa untuk menjamu saya, katanya. Katanya, sabar, nanti jamuan akan dihidangkan. 5 menit, masih tidak ada apa-apa yang keluar untuk dipersiapkan jamuan untuk saya. Walhasil setiap 5 menit dia bising. Bising. Sekali dibagi tahu oleh siapanya syaitan, katanya, awak tak ada hormat dengan orang puasa. Awak bertuah didatangi dengan orang berpuasa ni. Awak tak hidangkan untuk orang berpuasa. Walhasil dibikin marah. Sekali orang berpuasa 20 tahun yang geram. Aku berpuasa 20 tahun ni tak pernah bising macam bila nak berbuka macam kau. Lepas tu syaitan bangun pergi keluar. Mana ada syaitan puasa? Tapi sengaja nak kacau supaya orang itu riak. Dan untuk gugur amal ibadah puasa dengan riak. Ibadah puasanya yang tersembunyi dengan riak pada orang. Walihada kalau seorang itu disuruh bangga, disuruh riak, tahan, jangan cerita. Kalau cerita dia riak, jangan cerita, tahan. أجمع العلماء على استحباب التسمية على الطعام في أوله فإن ترك في أوله عامدا أو ناسيا أو مكرها أو عاجزا لعارض آخر ثم تمكن في أثناء أكله استحب أن يسمي للحديث المتقدم ويقول بسم الله أوله وآخره. إذا بسم الله أوله وآخره أو بسم الله في أوله وآخره كما جاء في الحديث. والتسمية بشرب الماء واللبن والعسل والمرق وسائر المشروبات katasmiyah fi ta'am fi jami'i ma dzakarna. Membaca doa ketika minum sama dengan membaca doa ketika makan. Yani baca bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, orang kalau minum katanya 3 kali tenggukan, kan 3 kali bernafas kan. Bismillah, kemudian jauhkan. Bismillahirrahman, kemudian jauhkan. Bismillahirrahmanirrahim. Minum secara keseluruhan 3 kali. Yang pertama bismillah, yang kedua bismillahirrahman, yang ketiga bismillahirrahmanirrahim. Dan menjauhkan cawannya supaya hembusan nafas tidak kena kepada air. Fi tatimati ahkam tata'allaqu bitasmiyah 'ala at-ta'am min ahmi ma yanbaghi an yu'rafa sifatu at-tasmiyah wa qadrul mujzi' minha. Perlu kita ketahui cara menyebut bismillah pada makan ini macam mana. Alam anna al-afdal an yaqula bismillahirrahmanirrahim. Afdalnya lengkap bismillahirrahmanirrahim. Fa in qala bismillah kafahu wa hasalatis sunnah. Kalau sebut bismillah sahaja sudah memadai dan mendapatkan sunnahnya basmalah. Wa sawa'un fi hadha al-junub wal haid wa ghayruhuma wa yanbaghi an yusammiya kullu wahidin min al-akilin. Yang membaca bismillah ini adalah orang yang dalam keadaan hadas kecil atau hadas besar atau dalam keadaan berwudu. Walhasil dalam segala keadaan ketika makan hendaklah menyebut bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Bukan menjadi kesalahan walaupun dalam keadaan hadas besar. Hanya makruh seorang dalam keadaan hadas besar dia makan, kecuali dia bersuci dahulu. Bagi laki-laki bila dalam keadaan janabah, berbeza dengan perempuan kalau dalam keadaan haid memang tidak boleh bersuci. Tapi bagi lelaki bila berada dalam keadaan janabah, makruh untuk makan, makruh untuk tidur, kecuali dia bersuci terlebih dahulu.
bersuci terlebih dahulu, barulah dia boleh untuk tidur balik atau aktivitas yang lainnya seperti makan dan sebagainya. Naam, dan dianjurkan membaca bismillah pada semua yang makan. Ini kalau satu dulang ada 4-5 orang, 4 pala baca. Jangan satu membaca, walaupun dalam pendapat yang kedua sunnatul kifayah, satu membaca memadai kepada yang lain, kecuali kalau yang datang itu datangnya kemudian, atau orang yang akan join dengan kita datangnya kemudian. Kita dah baca bismillah dulu dah, kemudian datang orang lain baru makan. Yang baru datang ini dengan baca bismillah sendiri. Kalau kita sedang makan bersama, letakkan dulang, so kita makan. Satu mula bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Maka satu baca itu boleh mewakili kepada yang lain. Yang lain kalau tak baca boleh saja, sudah diwakili dengan yang seorang itu mau membaca bismillah bila nak makan serentak bersamaan. Walaupun anjurannya tetap masing-masing membaca bismillah. Tapi kalau satu orang dah baca, yang lain tak baca karena diwakili oleh seorang, kemudian datang orang lain yang datang tak hadir ketika permulaan makanan tu dimulai dengan baca bismillah. Yang baru datang kena memulai dengan baca bismillah. Seperti mana sebelum ini kita bahaskan, ada orang yang sahabat Nabi makan tuh terasa dia punya barakah, sehingga datang orang baru datang, dia makan, kemudian tak terasa barakahnya. Kata Nabi, iya, yang baru datang tak baca bismillah. Demikian yang kalau orang datang kemudian, maka dia dianjurkan baca bismillah, walaupun yang lain dah baca bismillah. فلما أسمى واحد منهم أجزاء الباقين نص على الشافعي رضي الله عنه، وقد ذكرته في كتاب الطبقات في ترجمة الشافعي رحمه الله، وهو شبيه برد السلام وتشمية العطش. Membaca bismillah itu seorang untuk mewakili yang lain sama dengan orang yang menjawab salam. Kita sekarang dalam majelis ini ada orang baru datang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adakah kita semua yang ada di sini wajib menjawab salamnya? Yang kalau tak menjawab salam akan berdosa? Tidak. Jika seorang saja menjawab, maka ia mewakili kepada yang lain yang tak menjawab. Sunnah pada seorang untuk menjawab bila ada ramai yang ada di tempat tersebut ketika menjawab salam. Termasuk juga tasmiyatul atis. Orang bersin, alhamdulillah kita dah ramai ni. Yang jawab siapa? Sebahagian yang menjawab sudah memadai daripada yang lain. Adakah semua mesti menjawab? Tidak. Tapi kalau semua nak jawab, boleh atau tak boleh? Boleh. Cuma supaya tidak bising saja. Kalau ada syekh tengah mengajar dekat mikrofon, alhamdulillah, semua dengar satu masjid, ya rahamukallah, satu masjid boleh, ya rahamukallah. Boleh atau tak boleh? Boleh. Cuma kalau dijawab oleh seorang pun sudah memadai daripada yang lainnya. Fa innahu yuju fi qaul ahadil jamaah. Babu la ya'ibu at-ta'am wasyarab. Bab tidak boleh mengaibkan makanan dan minuman. Rawaina fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu in ishtahahu akalah wa in karihahu tarakah. Siti Aisyah, Abu Hurairah meriwayatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengaibkan makanan apapun makanannya, mau buah ke, mau lauk ke, mau roti ke, mau daging ke, tak pernah mengaibkan. Kalau beliau suka, beliau makan. Kalau beliau tak suka, maka beliau tinggalkan. Ini tidak memaksakan diri untuk atau tidak mengaibkan makanan yang ia tak suka. Tidak pun juga banyak memuji kepada makanan. Wih sedapnya, tak ada macam tu baginda Rasulullah SAW. Bila suka makan, bila tak suka dia tak aibkan. Warawina bi sunan Nabi Dawud at-Tirmidzi wa Ibn Majah an Hulbin as-Sahabi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sa'alahu rajulun inna min at-ta'ami ta'aman ataharraju minhu faqal
لا يتحلجن في صدرك شيء ضارعت به النصرانية. قلت هلب بضم الهاء واسكان اللام بالواو موحدة. وقوله يتحلجن هو بالحاء المهملة وهكذا ضبط نعم وكذا ضبط سمعنا سنة أبي داود وغيره بالحاء المهملة وذكره أبو السعادة بالأثير بالمولى أيضا ثم قال ويروى بالخاء المعجمة يعني يتخلجن وهما بمعنى واحد. قال الخطابي معناه لا يقع في ريبة منه وأصله من الحلج وهو الحركة والاضطراب ومنه حلج القطن ومعنى ضارعت النصرانية أي قاربتها في الشبه فالمضارعة المقاربة في الشبه. Katanya aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, seorang lelaki bertanya, sesungguhnya ada pada makanan itu yang saya berjaga-jaga daripada memakannya. Ini ada beberapa setengah makanan dia berhati-hati tak nak makan. Mungkin karena alergik, mungkin karena tak suka, mungkin karena ada sebab-sebab yang lain. Walhasil ada sebahagian makanan yang dia mengelak daripada memakannya, apapun sebabnya. Nabi menjawab, la yatahallajanna atau la yatakhallajanna fi sadrika syai'un. Jangan sampai ada di dalam hati kamu perasaan tidak baik terhadap makanan yang kamu tidak mahu memakannya. Baik itu dengan mengatakan makanan ini tak sedap ke, baik itu dengan mengatakan makanan ini adalah makanan yang berbahaya ke, atau makanan ini tidak mengaibkan kepada makanan, Kalau berbuat demikian, darat bihi Nasraniyah, maka kamu akan menyerupai dengan golongan orang-orang Nasrani dahulu. Bila tidak suka dengan makanan itu direndahkan atau makanan itu macam tidak dihargai. Nah, wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Kenapa dilarang kita mengaibkan makanan? Disebabkan oleh karena makanan itu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Di sini disebutkan contohnya ini kan, bab yang berikutnya. Katanya fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu fi hadis ad-dhab, hadis tentang biawak. Lamma qaddamuhu mashwiyan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dihidangkan di hadapan Rasulullah dalam keadaan sudah dimasak, dibakar. Fa ahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi fa qala huwa ad-dhab ya Rasulullah. Nabi menghulurkan tangannya untuk memakan. Sebab tak tahu kalau itu adalah biawak, hanya nampak daging seperti itu. Maka Nabi menghulurkan tangannya untuk makan. Lalu diberitahu itu adalah biawak wahai Rasulullah. Farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu. Maka Nabi tarik balik, angkat tangannya. Dia tak ambil daging bakar itu biawak itu. Faqala Khalidun aharamun al-dhabb ya Rasulullah? Adakah biawak ini haram wahai Rasulullah? Katanya la, walakinnahu lam yakun bi ardi qaumi fa ajiduni a'afuhu. Tidak haram, akan tetapi makanan seperti ini bukan menjadi kebiasaan di negeri kami, maka saya dapati diri saya berjaga-jaga daripada makanan ini. Nabi tidak komen apa-apa, tidak mengaibkan ke, tidak mengatakan jijik ke, tidak. Dia diam saja, tinggalkan saja makanan itu. Ketika ditanya, kita alasannya, ya ini tak biasa kami di negeri kami makan makanan tersebut. Mungkin setiap negeri ada makanan-makanan tertentu, ya kan? Mungkin kami di Pahang ada ikan patin, kalau ada Terengganu mungkin ada kerupuk lekor, ya kan? Atau di tempat tertentu ada tempoyak contohnya. Kan? Mungkin sebagian orang mungkin tak suka. Kalau tak suka jangan beritahu, jangan mengaibkan kepada makanan itu. Tak mau jangan makan saja. Faham tak? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.
Gerak. مرحبا. ذاك اليوم نحن وصلنا ما حضرت في التوفيق. لا نحن هذا وصلنا فين هذا؟ آخر ما قرأته الثامن. ها؟ آخر ما قرأته sebelum Taufik الثامن. memilih makan. الثامنة. في لحظة. ايش التاسع؟ kesehatan tubuh badan. فين وصلنا؟ اللهم صل على محمد الفين. الله هذا تلخبط علينا. هو كتاب آداب اسمه معلش مع الدروس. لا مع الدروس. آدابه مع الدروس في الحلقة. أيوة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أيوة. عندنا هنا في آدابه في دروسه وقراءته في الحلقة وما يعتمده فيها مع الشيخ والرفقة. أيوة. هناك عندنا تقريبا صفحة 232. بسم الله الرحمن الرحيم. من كتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. نعم. إلا أن قال رضي الله عنكم عنه وعن نبيكم. الثالث. Ketiga, proses hafazan dan pembetulan teks. Pelajar hendaklah membetulkan bacaannya secara tepat dan teliti sebelum menghafaznya. Sama ada membentulkannya dengan guru atau orang lain yang mampu membantunya. Kemudian barulah menghafaznya dengan hafazan yang teliti. Setelah menghafaznya, hendaklah mengulangi hafazan dengan ulangan yang baik. Kemudian menetapkan jadual ulangan hafazannya pada waktu-waktu yang ditentukan agar pengulangan dapat dilakukan pada waktunya. Jangan sekali menghafaz sesuatu sebelum dipastikan kesahihannya kerana kemungkinan berlakunya tahrif, perubahan daripada segi baris huruf, dan tashif, perubahan daripada segi titik huruf. Sebagaimana yang dijelaskan sebelum ini bahawa ilmu tidak dipelajari daripada kitab-kitab. Hal demikian merupakan kerosakan yang paling berbahaya. Ada bahagian daripada adab kepada pelajar. Dianjurkan pelajar punya adab namanya adabul mutala'ah, adab mengulang kaji. Di dalam baik itu mengulang kaji bacaan atau mengulang kaji hafazan. Kalau Quran mengulang kajinya memastikan sebutan huruf itu betul atau tidak, makhrajul huruf betul atau tidak. Kalau mengulang kaji hafazan yang lainnya, termasuk sebutan hafazan jumlah mufidah dalam bahasa Arab, dipastikan bacaannya betul atau tidak, barisnya baris atas ke baris bawah ke titiknya ke. Yang menjadi cabaran adalah kalau seseorang itu mengambil rujukan daripada internet.
bila mengambil rujukan daripada internet, kadang-kadang orang ada ambil hadis, dia just copy saja daripada internet, kemudian diletakkan dan disebarkan. Yang seperti ini alangkah baiknya kalau dia memastikan dulu yang diambil daripada internet itu betul ke atau tak betul. Betul tak betulnya itu nak memastikan titiknya ke, barisnya ke, kemudian riwayatnya ke, supaya tidak menyebarkan informasi yang dia tidak pastikan terlebih dahulu. Dengan begitu dia, kalau terdapat kekeliruan pada hadis itu, maka dia akan menyebabkan orang yang baca keliru juga. Faham tu? Rasulullah jangan mudah menyebarkan maklumat khususnya terkait dengan masalah hadis atau ayat, melainkan terlebih dahulu memastikan benar atau tidak bacaannya, sebutannya. Bagi pelajar bila mengulang kaji, kalau itu Quran, pastikan bacaannya betul, sebutannya betul. Kalau yang lainnya, pastikan hurufnya atau barisnya betul, sehingga ketika mengulang kaji dan membaca di hadapan ustaz atau di hadapan guru, semuanya betul, karena memastikan sebelum mengulang kaji dan muta'ala atau menghafal, memastikan apa yang dibaca itu benar. Nah, supaya tak tergelincir itu macam siapa itu, al-habbatus sauda dawa'un likulli da'. Jadi dibaca al-hayyatus sauda, jintan hitam, habbah as-sauda. Al-hayyah as-sauda, ular hitam. Kan beda titik saja itu, kan. Itu kadang thumma la yamutu fiha wa la yahya, thumma pakai tha, jangan baca sum. Sum jadi racun. Thumma kemudian. Jadi sebutan itu apa itu khaliqu kulli syai'. Dibaca haliqu kulli syai'. Khaliq mencipta, halik pencukur. So bezanya jauh. Sebut huruf salah, makna beza. Faham tu? Oleh hada kena berhati-hati dalam membaca Al-Quranul Karim atau membaca hadis atau bahasa Arab, kerana beza baris, beza huruf akan merubah arti. Gerak. Sewajarnya pelajar membawa bersama dakwat-dakwat, pen dan pisau bagi membuat pembetulan. Sewajarnya dia mencatat pembetulan yang dibuat daripada sudut lughah, bahasa dan i'rab ilmu nahwu. Apabila guru membantah terhadap sesuatu lafaz, sedangkan pelajar menyangka bahawa bantahan tersebut bercanggah dengan perkara yang benar atau bercanggah dengan apa yang dia ketahui, maka hendaklah dia mengulangi lafaz tersebut bersama lafaz sebelumnya, agar guru memberi perhatian terhadap lafaz tersebut. Atau pelajar menyebut lafaz yang betul dengan cara bertanya untuk mendapat kepastian. Kemungkinan hal tersebut berlaku secara tidak sengaja atau tergelincir lidahnya disebabkan kelalaiannya. Jangan sesekali menyebut bahkan yang benar adalah demikian. Sebaliknya hendaklah berlemah lembut dalam menarik perhatian guru terhadap lafaz tersebut. Sekiranya guru tetap juga tidak menyedarinya, maka bertanyalah adakah boleh menyebut sedemikian pada kalimah ini. Sekiranya guru menerima pembetulan tersebut, maka tidak perlu cakap apa-apa. Namun sekiranya guru tidak menerima pembetulan tersebut, maka abaikanlah perincian tersebut dan bawakan permasalahan tersebut ke majlis yang lain dengan cara lemah lembut, agar guru boleh membuat semakan bagi mendapatkan kepastian. Kerana kemungkinan pandangan yang benar adalah pandangan gurunya. Demikian juga perlu dibawakan permasalahan tersebut ke majlis seterusnya apabila jelas kesalahan guru dalam menjawab sesuatu permasalahan, di mana guru berpeluang untuk macam itu dalam kita baca maulid kan, ada beberapa hal yang kadang-kadang kita anggap apa yang kita faham betul, seperti wahwa wa in ja'al akhiru, tertulisnya kan wahwa in ja'al akhiru muqaddamun yamshuna tahta liwa'i man nadana, ya kan, yang sebetulnya wahwa wa in ja'al akhira, wahwa wa in ja'al akhira muqaddam.
fahaman kita awalnya wahwa wa in ja'al akhiru, yakni nabi itu walaupun datang sebagai nabi yang terakhir, muqaddamun, tapi dia adalah nabi yang didahulukan. Jadi yang banyak tertulis dalam kitab Maulid bahwa wa in ja'al akhiru. Masa satu majelis, masa ada orang baca, saya duduk sebelah Habib Umar, kemudian masa dia baca wahwa wa in ja'al akhiru bukan akhira, kata Habib. Tapi orang tak dengarlah pasal didudukkan mikrofon dan orang itu jauh. So saya tanya Habib, kalau akhira apa kedudukannya di Arab? Jadi kita tanyalah kepada guru, kalau apa yang kita paham berbeda dengan apa yang dikatakan oleh kita punya guru. Kita fahamnya wahwa in ja'al akhiru jadi fa'il, al-akhiru jadi fa'il. Kata Habib tidak, itu jadi hal. Loh Habib, kalau hal itu kan mesti akhiran. Katanya tidak, hal boleh menggunakan alif lam. Wahwa in ja'al akhira. Dengan kata lain, wahwa in ja'a akhiran muqaddamun. Jadi dia walaupun datang dalam keadaan di penghujung, tapi belum diawalkan. Faham dong? Jadi kitab-kitab Maulid itu kan dulu bahwa jangan wa in ja'al akhiru wa in ja'al akhira, kata. Wa bikar rahman atau wa bikar rahmanu nas'al, kan seharusnya wa bikar rahmana nas'al. Rahmana maf'ul muqaddam, yakni wa bika nas'alur rahmana. Tapi ini maf'ulnya diawalkan, namanya maf'ul muqaddam. Wa bika rahmana nas'al. Asalnya wa bika nas'alur rahman. Paham dong? Jadi kita bisa tanya, kita menganggap dakwahnya kita betul. Ketika berbeda dengan apa yang ditulis oleh Syekh, so kita tanya apa maksudnya, baru kita boleh paham. Dengan begitu, kalau ada beberapa hal yang keliru pada guru, jangan terburu-buru menilai gurunya salah. Boleh jadi terlepas cakap. Contohnya perjalanan Rasulullah SAW dari hijrah daripada Madinah ke Mekah itu menghabiskan masa lebih daripada 1 minggu. Padahal hijrah itu daripada Mekah ke Madinah, dia salah sebut, ya kan? Jika begitu, Nabi ini kalau gitu hijrahnya daripada Madinah ke Mekah, bukan begitu, tersilap ucap. Bila terucap seperti itu, Mekah Madinah diingatkan gitu. Supaya tak ada kekeliruan kepada yang lainnya atas kesilapan yang diucapkan oleh Syekh. Tapi kalau Syekh itu masih bertekak juga menyebutkan pandangannya adalah apa yang dikata itu adalah benar, kalau gitu kita rujuk kepada pihak yang lebih alim untuk memastikan adakah yang dikatakan oleh Syekh itu betul atau tidak, untuk kita dapat memahami dan menerima dan mengetahui siapa yang betul, siapa yang salah. Dalam hal ini bila ada perbezaan, tidaklah mudah untuk nak mengklaim diri kita yang betul. Pada masa yang sama, kita tidak boleh mengatakan Syekh pasti betul, tidak mungkin salah. Mereka adalah manusia yang baca, yang belajar, yang mungkin boleh ada tergelincir atau terlepas pandang daripada beberapa pendapat yang lainnya, seperti berlaku kepada beberapa ahli fiqh yang murajaah kembali atau menarik balik kembali. Sayyidina Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu melihat kepada orang yang membaca Quran di kubur, kemudian ditegur oleh Imam Ahmad bin Hanbal kalau hal itu tidak boleh. Dalam perjalanan dia berjalan dengan seorang, katanya, apa pendapat kamu tentang Sufyan bin Uyainah? Katanya, dia orang baik, dia orang yang thiqah dan dia orang yang alim. Katanya, kau pendapat dia orang baca Quran di kubur boleh? Katanya. Kata si lelaki itu memberitahukan kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, kejar orang itu, bagi tahu. Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan kalau baca Quran di kubur boleh.
Sudah tarik balik dia punya pendapat setelah mendapatkan maklumat baru daripada orang yang lebih alim. Jadi dengan demikian di dalam kita mendapati guru itu berbeda atau keliru, hal yang wajar tanpa kita menjatuhkan mana boleh guru salah, guru bukan nabi. Pada masa yang sama, guru sama aja dengan kita boleh lebih pandai daripada guru. Dengan begitu tak hormat pada guru juga. Jadi memandang kepada guru adalah pandangan hormat, walaupun silap. Yang tak boleh adalah memandang guru, guru tak mungkin silap. Itu berlebihan. Nanti macam orang-orang Kristen dahulu menganggap padri-padri macam Tuhan, boleh mengeluarkan hukum apa saja. Kita dalam Islam kebenaran itu milik orang yang benar, bukan milik individu. Pernah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan kalau barang siapa yang dia di pagi hari berada dalam keadaan junub, maka batal puasanya. Maka berita sampai kepada Siti Aisyah, tak begitu. Sesungguhnya Rasulullah pagi-pagi berada dalam keadaan janabah, tapi dia sambung puasanya. Jadi selagi janabahnya di waktu malam, belum lagi terbit fajar. So dalam hal ini ditegur oleh Siti Aisyah kepada Abu Hurairah. Berita sampai kepada Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, engkau ditegur oleh Siti Aisyah, katanya kata-kata kamu tak betul itu. Kata Abu Hurairah mengatakan Aisyah lebih tahu. Jadi mengaku mungkin tersilap dengar, mungkin tak jelas. Tapi bukan maksud Abu Hurairah nak tipu dalam hadis. Kemudian katanya beberapa pendapat yang ditegur oleh Siti Aisyah, pendapat Sayyidina Abdullah bin Umar ketika mengatakan kalau orang meninggal dunia akan diadab dengan tangisan orang yang hidup. Kata Siti Aisyah, tidak begitu. Kenapa mesti orang meninggal dunia tak buat apa-apa karena dihukum karena perbuatan orang lain? Dan dalam hal ini memandang kepada asatidzah, kepada guru, kepada para masyayikh adalah pandangan hormat dan ta'zim, tapi bukan pandangan suci daripada salah. Hormat kepada guru, tapi bukan bermakna menganggap guru biasa saja. Sebagian orang katakan itu orang kalau cium tangan sama guru itu macam dia sembah kepada gurunya. Sahabat cium kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus kalau kita jumpa guru kita, hi bro, how are you? Takkan kita katakan macam itu dengan guru kita. Sayang tu, akan hormat, Qum li'il muallimi tabjilan. Bangunlah kamu kalau guru kamu datang sebagai penghormatan. Kadar rasul an yakuna, kadal muallim an yakuna rasulah. Hampir saja muallim tu nak jadi rasul. Maksudnya tugasan muallim, guru itu sama dengan tugasan para anbiya, yaitu menyampaikan dan mengajarkan. Oleh sebab itu yang berstatus sebagai guru hendaklah dia memerhati kalau dia punya perbuatan diikuti, dia punya tindakan dilihat, disaksikan orang, dipandang orang, menjadi sorotan orang. Kena berjaga-jaga. Faham tak? Gerak. Di mana guru berpeluang untuk meneliti serta menyemak kebenarannya dan tidak sukar untuk menemuinya. Namun sekiranya keadaan sedemikian, guru melakukan kesalahan ketika mengemukakan jawapan seperti penulisan pada lembaran kertas orang yang meminta fatwa dan orang yang bertanya merupakan orang asing atau jauh tempat tinggalnya atau seorang yang buruk sikapnya, maka pelajar hendaklah mengingatkan gurunya tentang perkara tersebut pada masa itu juga, sama ada melalui isyarat atau berterus terang. Sekiranya pelajar tidak melakukan demikian, ia merupakan satu pengkhianatan terhadap gurunya. Oleh itu, pelajar wajib menasihati gurunya agar sedar tentang perkara tersebut sedaya upaya ia yang mampu, sama ada dengan cara yang lembut dan selainnya berterus terang. هذا الرابع بدخل الرابع
Salam. Apabila guru berhenti membaca pada sesuatu halaman, maka tulislah di hadapannya telah sampai di sisi perbentangannya atau telah sampai di sisi pembetulannya. Ada bila guru melakukan satu teguran atau kesilapan, maka hendaklah mengingatkan kepada gurunya, sebagaimana saya katakan tadi. Contohnya Imam Ahmad bin Hanbal tadi, dia buat satu fatwa, kemudian ketika dimaklumkan dia tarik balik itu fatwa. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah menyampaikan khutbah, kemudian Sayyidina Umar ingin membuat satu undang-undang agar supaya mas kahwin dalam perkahwinan itu adalah murah. Maka ditegur oleh seorang perempuan, kata, ya Amirul Mukminin, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala melarang melarang kepada laki-laki untuk menarik balik mas kahwinnya kalau sudah diberi kepada pasangannya, walaupun sudah diberi itu banyak. Wa kaifa ta'khudunahu wa qala apa dalam Quran itu ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'an, walaupun iftah al-bab. Katanya walaupun sudah diberikan mas kahwin dalam jumlah yang besar, maka kalau istri diceraikan tidak boleh lagi diambil. Maka di sini sebutkan mas kahwinnya besar, banyak. Kata Sayyidina Umar, asabat al-mar'a wa akhta'a Umar. Kalau perempuan itu betul, Umar salah. Dalam hal ini mengakui bila apa yang akan diputuskan oleh Sayyidina Umar tidak boleh dilaksanakan disebabkan adanya perbedaan dengan apa yang dijadikan sebagai dalil oleh perempuan itu dalam Al-Quranul Karim. Ini tarajuk, menarik balik fatwa. Al-Imam Syafi'i di Irak punya fatwa, ketika pergi ke Mesir diubah lebih kurang dalam 17 atau lebih fatwa. Oleh sebab itu ada istilahnya qaulul qadim dan qaulul jadid. Imam Syafi'i pada qaulul qadim mengatakan boleh jamak walaupun tanpa qasar dalam safar pendek, safar yang kurang daripada 2 marhalah. Qaulul qadim kata boleh, qaulul jadid tak boleh. Maknanya ada qaulul qadim dan qaulul jadid, ada perubahan pada fatwa. Di sini kebenaran milik yang benar, bukan milik sesiapa. Paham tak? Wallahu ta'ala alam bissawab. Kita akan sampai bab yang berikutnya. Oleh karena kita mendengarkan kadang-kadang para masyayikh itu bila menyampaikan ilmu, kemudian ada tergelincir dalam kata-kata, atau nampak para masyayikh itu mungkin atau tu guru atau ustaz atau syekh atau habib atau siapa buat salah, hendaklah difahami kalau mereka itu adalah bashar, mereka adalah manusia yang boleh tergelincir pada silap. Ya, walaupun mereka adalah orang yang paling utama untuk menjauhkan diri daripada kesilapan, tetapi bukan bermakna tak boleh tergelincir kepada silap. Jika silap, janganlah sampai dihujat atau sampai dicemooh atau dicela atau dicaci. Macam mana ustaz kau boleh berbuat begitu? Ustaz pun juga manusia juga, ustazah pun manusia juga. Faham tak? Sahabat radhiyallahu anhu warḍahum ada yang berbuat, yang minum khamar ada, yang kena sempat ada, yang tergelincir kepada hukum qazaf ada, yang tergelincir kepada zina ada. Tapi tak kurang kita punya hormat kepada mereka sebagai sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faham tu? Ketika berlaku ada hukuman rajam yang dijatuhkan kepada salah seorang yang tergelincir pada perbuatan zina di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian selesai daripada hukum had itu dijalankan, 2 orang sahabat berjalan satu dengan yang lain, mengatakan, "Hei, tengoklah itu, hinanya orang itu dilempar sedemikian, diribah lah orang itu." Nabi mendengar,
Maka dia panggil keduanya, fulan dan fulan. Kamu nampak itu ada bangkai keledai? Katanya ada bangkai keledai di tepi jalan tu. Naam ya Rasulullah. Coba kamu makan, katanya. Kata Rasulullah, macam mana nak makan? Ini keledai, bangkai, hidupnya pun kita tak makan, apatah lagi dah jadi bangkai. Kata baginda Rasulullah, lah kamu makan daging saudaramu yang kamu umpat sebentar tadi, dengan kamu mengumpalkan macam makan daging saudaranya dalam keadaan ia sudah menjadi bangkai. Macam mana? Dia yang sudah dijatuhi hukuman itu diampunkan dosanya oleh Allah kalau diagihkan kepada seluruh orang di Madinah akan cukup. Dia orang yang melakukan dosa besar, iya, dihukum, iya. Sudah dihukum, jadi hukuman tak boleh lebih daripada batasan hukuman itu. Kenapa masih dicaci? Kenapa masih dihina? Kenapa masih diaibkan? Kenapa masih diumpat? Hukuman sudah dijatuhkan. Katanya, dawil jurha ala qadri hajmih. Ubatilah luka itu atas dasar size-nya, jangan lebih-lebih. Orang berbuat salah, dibetulkan salahnya, jangan lebih sampai dimaki. Faham tu? Akhir-akhir ini kita banyak orang buat silap sikit, kalau yang buat silap itu ustaz contohnya, kena dengan madrasahnya, dengan keturunannya, dengan semuanya sekali. Kalau yang buat salah itu orang yang ada nama gelaran tertentu, dihentam dia punya gelaran semua sekali. Yang bergelar itu kan manusia juga, sama dengan kita yang buat silap juga. Kadang-kadang hukum lebih daripada kesilapan. Menghukum orang lebih daripada kesilapannya zalim. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Al-Fatiha. Assalamu alaikum wa rasulillah wa ahli baiti zabiyya dzurrat muhammad sallallahu Nawawi Imam Muhammad bin Ibrahim al-Kinani. Allah يعلى درجاته في الجنة فالمبشرات من وارهم ولهم بركات من وفاتهم دادا في الدنيا والآخرة على هذا يكون صلى الله عليه الآخرة والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا يا رب علمنا الذي